Hey guys, this is Sean Dewi in the house. Kalau kau boleh pak, main-main kau. Okay, today saya di tempat yang kawasan di Kudat, Simpang Mangayau. Depan saja, near to the Boniface. Boniface, ya. Yeah? Okay, Boniface. Okay. So, now kita boleh nampakkan. Kita boleh saksikan Shanshai akan turun ke sudah mulalah diturun. So inilah yang kampungku di Kudat Simpang Mangayau. Anyway, inilah the best of the world. It's a beautiful place in our Kudat Simpang Mangayau Sabah. Dan for the beautiful location for the homestay, resort, Tommy Place. Okay, so tempat ni kita sudah mula lampak. Ramai sudah pelancong datang di kawasan kita di Kudat, dan ramai juga datang di tempat yang kita nak promote untuk resort atau yang hot resort yang homestay yang natural. Inilah Tommy Place. Tommy Place sudah di history di Kudat, invest untuk pelancongan sudah 15 atau 18 tahun sudah. Dan bagaimanapun, hari ini mereka sudah mula di start balik kita, peniaga kita, mereka. Dan bagaimanapun, hari ini kita sangat gembira boleh nampak beautiful sunshine dan beautiful fresh di kawasan ini. Okay, cuba kita saksikan how beautiful. It's a beautiful fresh. Okay. So, itu dia. So, kalau di Semenanjung nak datang ke Sabah, senang saja. Kau boleh ikut flight kapal terbang sampai di Kota Kinabalu. Boleh menyewa kereta. Boleh 2 jam setengah driving straight away to the Tommy Place atau di D-View atau Tommy Place. Tapi Tommy Place ini yang paling sesuai untuk mereka. Boleh santai-santai di laut dan boleh santai-santai juga PPQ, kempen malam untuk bergabung. Okay, inilah kita nak. It's a beautiful place. Okay. Guys, itu dia. Dan saya Sean Dewi akan sentiasa dan selalu dan berjuang untuk kasih majukan kita punya tempat ekonomi di kawasan Kudat, Simpang Mangayau. Important kalau nak pergi accommodation resort punya .com.my, pergi tommypress.com.my atau dview resort. Inilah semua yang maklumat yang paling senang bagi mereka. Dan tempat ni memang senang, harga memang murah dan memang good price for everyone. Bukan main-main kau lagi. Memang serious punya harga yang paling paling murah, ya. Okay. Dan juga hari ini kita sudah sampai di sini. Kawasan saya pun sudah turun. Itulah bagi saya satu memanglah the best lah kawasan kita di Asia. The world in the best in the world, beautiful place, Kota Sabah, Kudat, okay, Simpang Mangayau. Okay, itu saja saya nak disampaikan. Dan inilah belakang ialah Tommy Place, Tommy Place, ya, yeah? Tommy Place. Okay, ini semua sudah hari ini, dalam 2 hari ini sudah dimulakan, dijalankan pelancongan, sudah ramai sudah datang. Itu tempat tu Simpang Mangayau. Yang tak lama kita pemet teringat ujung sekali, itulah dia. Aduh, nampak it's the best. Okay, itu saja saya disampaikan. Dan ingat, datang Sabah, datang Kudat. Datang Sabah, datang Simpang Mangayau. Datang Sabah, datang Pak-Pak. Datang Sabah, datang makan ikan. Datang Sabah, datang makan jagung. Itu dia. Saya Sean Dewi in the house. Okay, saya ingin mengucapkan selamat datang ke Kudat. Itu saja. Kalau kau boleh bah, main-main kau. Terima kasih untuk semua. Ingat, Sabah, Kudat. Itu dia. Thank you guys. See you again.